sampai selesai penolakan sampel, jom kita start. Okey, memula kena pastikan botol yang diambil tu dilabel dengan lengkap dan nama IC dan ujian. Kalau kalian nak canggih sikit macam klinik aku ni, dia pakai barcode. So kena pastikan botol tu ditampal dengan barcode yang betul lah. Jangan tersilap pula. Lepas tu kalau nak tampal barcode tu, kena tampal dengan betul lah. Kalau macam ni tampal, macam mana aku nak scan barcode dia? Tak boleh scan, nampak? Dan kena pastikan darah tu dimasukkan dalam botol yang betul. Kalau macam ni, tak luar apa dah. Ini paling aku pantang sekali sebenarnya. Bukan apa, kalau sikit sangat macam ni, dia punya keputusan tu tak accurate tau. Kesian patient. Yang ni paling famous sekali, sampel clotted. Tak boleh buat apa dah, kena reject. Kalau dah merah teruk macam ni, maknanya sampel tu hemolyze. Nampak? Macam siap selasih aku tengok. Hidapnya. Okey, kalau macam ni pula orang panggil lipomic sampel, lemak berkering gitu. Ni TG confirm tinggi ni, kita reject lah. Darah yang normal biasanya dia jadi kuning oren-oren gitu. Nampak? Ini normal lah. Okey, kalau leaking macam ni memang kita akan terus reject lah. I try to help but I couldn't, I'm sorry. Kita pun sebenarnya kesian kat patient, bukan suka-suka nak reject. Okey, selamat bekerja.